Hai semua, selamat pagi dan salam sejahtera. Cikgu ucapkan kepada anak-anak pelajar SPM tahun 2021. Bersama saya, Cikgu Liza, selaku guru sejarah anda pada hari ini. Baiklah, pada pagi ini, cikgu akan membawa kamu untuk mengulangkati pelajaran yang cikgu kira sangat penting, topik yang sangat penting iaitu bab 1 tingkatan 4, Warisan Negara Bangsa. Baiklah, lagi memulakan sesi kita pada hari ini. Cikgu harap kamu telah bersedia mental dan juga fizikal untuk menghadap apa yang bakal cikgu sampaikan pada hari ini dan semoga apa yang bakal cikgu sampaikan ini memberikan manfaat dan kebaikan untuk kamu lah. Okay. Yang pertamanya, Sinopsis untuk bab ini adalah berkaitan dengan Kerajaan Alam Melayu yang mempunyai ciri-ciri pembentukan negara bangsa yang tersendiri sebelum kedatangan Barat lagi di mana ciri-ciri negara bangsa Kerajaan Sunan dan juga Champa telah diwarisi oleh Kerajaan Sriwijaya kemudiannya diwarisi pula Kesultanan Melayu Melaka dan ini telah diteruskan lagi oleh Kesultanan Kerajaan Johor-Riau. Ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu meliputi rakyat, raja, undang-undang dan juga wilayah pengaruh. Manakala kesultanan Melayu Melaka meneruskan warisan dengan mengungguli sistem pentadbiran dan juga sistem perundangan sebelum kedatangan barat. Okey, kita lihat ciri-ciri negara bangsa kesultanan Melayu ini merangkumi yang pertamanya rakyat, raja, kerajaan, okey kedaulatan, lambang kebesaran, wilayah pengaruh dan juga rakyat. Okay, kita akan menelusuri satu persatu ini nanti mengikut subtopik-subtopik yang penting. Okay. Intipati pelajaran kita pada hari ini adalah yang pertamanya kita akan lihat latar belakang negara bangsa sebelum kedatangan barat. Okay. Yang kedua kita akan lihat ciri-ciri negara bangsa sebelum kedatangan barat. Yang ketiga, kita akan lihat keunggulan sistem pentadbiran dan perundangan sebelum kedatangan barat. Okey, yang keempat kita akan lihat peranan pemerintah dan juga rakyat dalam pemerintahan sebelum kedatangan barat. Okey, itu intipati-intipati yang kita akan telusuri satu persatu selepas ini nanti. Okey, cikgu harap semua dah bersedia dan kita akan mulakan dengan subtopik top yang pertama iaitu Okay, iaitu latar belakang negara bangsa sebelum kedatangan barat. Okey, di mana? Okey, kehebatan dan keagungan kerajaan-kerajaan alam Melayu seperti kerajaan kunan, kerajaan Champa, kerajaan Kedah Tua, Gangga Negara, Sriwijaya dan juga Angkor, Majapahit. Okey, ini menunjukkan ciri-ciri negara bangsa yang telah berkembang dari tradisi ke satu tradisi dan ini telah diwarisi dari satu kerajaan ke satu kerajaan. Okay. Kita boleh lihat kerajaan uh, Funan, Champa, Sriwijaya, okay, Gangga Negara, Angkor, Majapahit terus berkembang okay, dari masa ke semasa. Terusnya, kemunculan dan kemasyuran kerajaan alam Melayu ini telah membuktikan bahawa adanya asas negara bangsa telah bermula sebelum kedatangan barat lagi. Ha, sebelum kedatangan barat telah mula. Ciri-ciri negara bangsa ini telah dilihat dalam kerajaan-kerajaan alam Melayu dan proses pembentukan negara bangsa ini bukanlah bukan sesuatu hal yang mudah dan bukan sesuatu hal yang boleh kita pandang rendah. Sebab apa? Sebab proses pembentukan negara bangsa ini mengambil masa yang sangat lama, mengambil masa yang sangat panjang dan melalui beberapa tahap ataupun beberapa peringkat berdasarkan sesebuah kerajaan. Okay. Jadi kita lihat apa ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu ini sebelum kerajaan barat. Satu persatu kita akan lihat dan ciri-ciri ini terbahagi kepada empat. Yang pertamanya, raja, rakyat, undang-undang, wilayah, pengaruh. Ada Empat. Okey, ada empat ciri-ciri negara bangsa untuk kerajaan alam Melayu. Okey, yang pertamanya, ciri yang pertama adalah raja. Raja ni, raja baginda merupakan tonggak utama dalam sesebuah pentadbiran. Baginda yang mengetuai dia punya pentadbiran. Ha? Dan kedudukan raja ni adalah yang paling teratas. Dan kedudukan dia, uh, baginda juga diperkukuhkan lagi dengan sistem pentadbiran. Dan sistem pentadbiran ini pula dibantu oleh pembesar. Okey, itu dia punya pangkat. Uh, ha? Raja merupakan orang yang paling penting dalam sesebuah kerajaan dan menjadi tonggak utama kerajaan. Okey, dan raja memperoleh ketaatan daripada rakyatnya. Okey, dan rakyat perlu mematuhi dan perlu taat kepada raja. Kita dapat uh, kita dapat lihat bagaimana kedudukan raja semasa kerajaan alam Melayu ini di mana raja sentiasa ditaati dan dianggap suci. Contohnya dalam kerajaan Champa, raja Champa dianggap sebagai pemerintah yang sangat suci dan baginda dikaitkan dengan dewa Shiva. Tengok betapa suci, betapa tingginya darjat seorang raja pada zaman kegemilangan kerajaan alam Melayu ini. Okey. Seterusnya, ciri yang kedua, undang-undang. Undang-undang ini merupakan perkara yang sangat penting dalam sebuah kerajaan maupun zaman alam Melayu ataupun zaman sekarang. Undang-undang sangat penting. Apa tujuan undang-undang? Apa peranan undang-undang? Okay, peranan undang-undang adalah dilaksanakan untuk memastikan kesejahteraan dan juga untuk memastikan kelicinan sesebuah kerajaan kelicinan pentadbiran sesebuah kerajaan. Dan undang-undang ini dia terpakai. Dia terpakai di seluruh wilayah pengaruhnya. Dan menjadi panduan ataupun menjadi rujukan untuk memandu, untuk menjalankan ataupun melaksanakan dia punya pentadbiran, dia punya sistem pentadbiran kerajaan dia. Okay. Contoh yang sangat ketara, kita boleh lihat semasa kerajaan Majapahit. Kerajaan Majapahit mempunyai satu undang-undang yang dikenali sebagai Kutara Menawa. Okey cikgu sering kali lihat soalan ini popular dalam soalan objektif ah ha? dalam soalan objektif. okay, dia akan tanya apakah undang-undang yang diamalkan oleh kerajaan Majapahit. Jadi kamu kena ingat undang-undang yang diamalkan oleh kerajaan Majapahit adalah Kutara Menawa. Okey kena ingat tu. Okay, ciri yang ketiga adalah wilayah pengaruh. Apa yang dimaksudkan dengan wilayah pengaruh adalah wilayah yang merupakan kawasan di mana rakyatnya menerima dan pada masa yang sama memperakui pemerintahan seorang raja. Okey, contohnya kerajaan Funan. Kamu boleh lihat dekat peta ni, kerajaan Funan dia mempunyai wilayah pengaruh yang sangat luas. Iaitu dari sungai Mekong, Teluk Chamran, seterusnya ke selatan Myanmar dan seterusnya segenting kerana itu dia punya wilayah pengaruh okey dan wilayah pengaruh ini merupakan perkara yang sangat pentinglah untuk sesebuah kerajaan ini yang membuktikan bahawa kerajaan tersebut berwibawa kerana adanya wilayah pengaruh yang sangat luas. Okey yang keempat ciri yang keempat adalah raja. Okey sorry adalah rakyat. Rakyat ni merujuk kepada penduduk di dalam sesebuah wilayah Ataupun rakyat merujuk kepada orang yang mendiami sebuah wilayah. Di mana rakyat yang setia kepada raja dan tidaklah menderhaka. Okay. Contohnya, rakyat kerajaan Sriwijaya. Sangat taat kepada raja Sriwijaya. Di mana mereka membuktikan kesetiaan mereka dengan melakukan upacara persetiaan. Dengan menggunakan telaga batu. Okey, kamu boleh lihat dekat gambar dekat depan ni, gambar dekat depan ni ha. Ini adalah inskripsi telaga batu, telaga batu. Okey, telaga batu ini digunakan dalam upacara persetiaan antara pemerintah iaitu raja Sriwijaya dengan golongan diperintah merujuk kepada rakyat. Okey, di mana air akan dituang di atas ni, di atas di atas batu ni, air akan dituang dan dia akan jatuh dekat sini, dekat mulut dia ni. Dan rakyat akan menadah tangan dekat mulut tu, rakyat akan menadah tangan dekat situ dan meminum air sumpah tersebut. Itu menunjukkan betapa setianya rakyat kepada Raja Sriwijaya pada ketika itu. Ini pun sering cikgu tengok keluar dalam soalan adjektif dia akan bagi gambar raja ni, dia akan tanya, bagi gambar raja inskripsi telaga batu dan dia akan tanya, apakah maksud tersirat telaga batu? Contohnya lah, okay? Maka kamu kena tahu. Okay institusi telaga batu ni kata kunci dia adalah upacara persetiaan, upacara persetiaan antara raja sriwijaya dengan rakyat. Okay itu dia punya kata kunci. Okay secara kesimpulannya, secara kesimpulannya kita telah mempelajari empat ciri-ciri negara bangsa, iaitu rakyat, raja, wilayah pengaruh, undang-undang. Okay kita juga belajar Undang-undang Kerajaan Alam Melayu, contohnya Kerajaan Majapahit mengamalkan Undang-undang Kutara -undang Manawa. Yang ketiga, kesucian raja. Raja dianggap ataupun dikaitkan dengan Dewa Siva, iaitu Kerajaan Champa ataupun Raja Champa. Okey, seterusnya kita lihat Kerajaan Alam Melayu yang masyur. Contohnya Kerajaan Champa, Sunan, Sriwijaya, Majapahit, Gangga Negara, Angkor dan juga Kedah. Tua. Seterusnya kita lihat apa bukti kesetiaan rakyat kepada raja melalui Kerajaan Sriwijaya di mana rakyat meminum air sumpah dari inskripsi Telaga Batu sebagai upacara persetiaan kepada Raja Sriwijaya. Yang keenam bukti wilayah pengaruh kerajaan Alam Melayu yang luas dapat dilihat dalam Kerajaan Funan di mana Kerajaan Funan punya wilayah pengaruh dari Sungai Mekong, Teluk Chamran selatan Myanmar sehinggalah ke segenting Kera. Okay. Ini yang telah kita belajar untuk subtopik 1.1 dan kita teruskan dengan ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Okey, Di mana ciri-ciri negara bangsa yang diwarisi oleh Kesultanan? perkembangan sebuah negara bangsa. Dan kita dapat lihat kesultanan Melayu Belaka mempunyai satu sistem pentadbiran yang sangat tersusun, peraturan yang sangat sistematik, masyarakat yang tersusun dan corak politiknya yang tersendiri sehingga membentuk sebuah negara bangsa yang sangat unggul dan sangat hebat di mata dunia pada ketika itu. Kita akan lihat apa ciri-ciri dia. Okey, terdapat enam ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka ini. Yang pertama kerajaan, yang kedua rakyat, yang ketiga kedaulatan, yang keempat wilayah pengaruh, yang kelima undang-undang dan yang keenam lambang kebesaran. Okey, kita lihat ciri yang pertama kerajaan. Okey kerajaan dia muncul disebabkan adanya raja. Bila ada raja maka ada kerajaan. Okay, Raja merupakan pemerintah yang tertinggi. Sama juga semasa uh, ke zaman kerajaan alam Melayu, raja merupakan pemerintah yang tertinggi dan dibantu oleh pembesar. Di mana pemerintahan beraja di Kesultanan Melayu Melaka ini diperkukuhkan lagi dengan sistem pentadbiran yang sistematik yang dikenali sebagai sistem pembesar empat lipatan. Sistem pembesar empat lipatan ini yang menjadi tonggak dan memacu pentadbiran Melaka. Okay. Dan sistem pentadbiran kerajaan, kerajaan yang tersusun ini menjadikan Melaka sebagai empayar yang sangat terkenal pada ketika itu. Dan selepas sahaja kedatangan Islam, pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka tidak lagi menggunakan raja tapi menggunakan gelaran Sultan. Okey. Ciri yang kedua adalah rakyat. Jika kamu lihat dekat gambar rajah ni merujuk kepada hierarki sosial Kesultanan Melayu Melaka di mana rakyat kerajaan Kesultanan Melayu Melaka ini terbahagi kepada dua golongan, okey, kepada dua golongan iaitu orang Melayu dan orang laut. Dan mereka ni merupakan golongan diperintah. Okey. Yang di tangga teratas adalah golongan pemerintah yang terdiri daripada sultan dan juga pembesar. Di mana rakyat negara Melayu Melaka dia menumpahkan taat setia kepada Sultan Melaka dan mematuhi segala peraturan, segala undang-undang yang telah dikuatkuasakan oleh sultan. Dan golongan yang diperintah ini, okay, dia merangkumi rakyat Okay, merangkumi rakyat, golongan merdeka dan juga hamba. Okay, ini dia punya hierarki sosial. Okay, ciri yang ketiga adalah kedaulatan. Okay, kedaulatan ni merupakan hak mutlak. Hak mutlak seseorang sultan untuk mentadbir dia punya rakyat dan juga wilayah pengaruhnya. Okay. Di mana kesejahteraan rakyat Melaka dijamin oleh Sultan. Manakala untuk membalas jasa sultan ini, rakyat perlu mengakui kekuasaan sultan dan hubungan ini dikenali sebagai hubungan timbal balik. Hubungan timbal balik dan hubungan timbal balik ini yang mewujudkan persefahaman antara golongan pemerintah dan juga golongan diperintah supaya memastikan kelancaran sistem pentadbiran Melayu Melaka pada ketika itu. Okey. Okay, ciri yang keempat wilayah pengaruh. Sama macam ciri-ciri kerajaan alam Melayu, Melaka juga mempunyai wilayah pengaruh yang sangat luas. Jika kamu lihat dekat peta ni, ha ni peta, ni merupakan ketuanan Melayu, eh sorry, empayar Kesultanan Melayu Melaka. Okey, kamu boleh lihat Kesultanan Melayu Melaka dia mempunyai pengaruh yang sangat luas yang merangkumi semenanjung tanah Melayu dan juga Pantai Timur Sumatera. Okey, wilayah pengaruh ni dia bermaksud kawasan pemerintahan yang menerima, diterima dan juga diakui oleh rakyat. Itu yang dimaksudkan dengan wilayah pengaruh. Dan dekat Kesultanan Melayu Melaka, wilayah pengaruh ni diperoleh melalui tiga cara. Yang pertamanya, melalui wilayah penalukan. Yang kedua, dengan naungan. Dan yang ketiga, melalui perkahwinan. Okey, apa yang dimaksudkan dengan wilayah penalukan adalah apabila wilayah talukan ni bermaksud wilayah yang diperoleh melalui peperangan. Peperangan Melaka dengan wilayah yang lain. Okey, contohnya wilayah yang diperoleh daripada peperangan adalah seperti Pahang, Indragiri, Kampa, itu contoh. Lingga, Patani, itu contoh dia. Okey, wilayah naungan pula lebih kepada wilayah yang bersahabat dengan uh, apa ni Melayu Melaka. Okey, sama ada hubungan persahabatan ataupun hubungan perkahwinan. Contohnya seperti Kedah, Patani. Okey. Okey, wilayah yang diperoleh melalui perkahwinan pula hadiah daripada wilayah tersebut kepada Sultan Melaka. Okey. Dan wilayah pengaruh yang sangat luas ini yang membuktikan bahawa Kesultanan Melayu Melaka sangat berwibawa. Okey, sangat berwibawa kerana memiliki pengaruh yang sangat luas okey okey ciri yang kelima adalah undang-undang okey undang-undang ni merupakan sangat penting dalam sesebuah kerajaan Okay, sangat penting kepada sesebuah kerajaan. Untuk apa? Undang-undang digunakan untuk mengukuhkan kerajaan dan juga untuk melindungi rakyat. Jikalau tidak ada undang-undang, maka sesebuah kerajaan akan kucar kacir dan sesebuah kerajaan juga akan huru-hara. Okay, sebab itulah perlu adanya undang-undang di semua kerajaan. Jadi dekat Kesultanan Melayu Melaka ni terdapat dua undang-undang, terdapat dua undang-undang bertulis pada zaman Kesultanan Melayu Melaka, iaitu Hukum Kanun Melaka, yang kedua Undang-undang Laut Melaka. Okey, itu dua undang-undang bertulis pertama, okey. Dan undang-undang ini menjadikan Kesultanan Melayu Melaka dia muncul sebagai sebuah kerajaan yang unggul sebab kerajaan dia berada dalam keadaan yang aman, sejahtera, harmoni dan saling melindungi okay, antara rakyat dan juga pemerintah. Okay, ciri yang terakhir adalah lambang kebesaran. Lambang ni, lambang kebesaran hanya ada untuk kerajaan Kesultanan Melayu Melaka. Ia merupakan identiti sesebuah kerajaan dan keistimewaan Sultan Melaka. Dan Lambang kebesaran ini juga menjadi simbol kedaulatan kepada sultan yang memerintah pada ketika itu. Contohnya antara lambang kebesaran Kesultanan Melayu Melaka adalah adat istiadat. Yang kedua, penggunaan warna di mana rakyat biasa tidak dibenarkan menggunakan warna kuning. Sebab apa? Warna kuning itu merupakan warna kerabat diraja sahaja. Hanya kerabat diraja sahaja yang boleh pakai warna kuning kuning. Rakyat biasa tidak boleh pakai. Itu membezakan sultan dan juga rakyat biasa. Okey. Lambang yang ketiga adalah nobat, yang keempat regalia dan juga yang kelima cap moho. Cap moho ni merupakan digunakan untuk mengesahkan arahan daripada sultan. Di mana kalau sesuatu notis itu dikeluarkan maka perlu ada cap moho untuk mengesahkan arahan tu. Kalau tak ada cap mohor daripada Sultan, maka arahan itu dianggap tidak sah. Okey. Okey, ini dia kesimpulan apa yang telah kita belajar tadi. Okey, yang pertamanya kamu akan kenal pasti enam ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka iaitu ada enam kerajaan, rakyat, wilayah pengaruh, undang-undang, kedaulatan dan juga lambang kebesaran. Yang kedua kita dapat lihat undang-undang Kesultanan Melayu Melaka ada dua iaitu Undang-undang Laut Melaka dan juga Hukum Kanun Melaka. Yang ketiga, kerajaan, kerajaan Kesultanan Melayu Melaka mengamalkan sistem pemerintahan yang dikenali sebagai sistem pembesar empat lipatan. Okay. Yang keempat, kita lihat rakyat Melaka terdiri daripada orang Melayu dan juga orang laut. Okay. Yang kelima, kita lihat lambang kita lihat lambang iaitu identiti pemerintah Sultan Melaka ada ada istiadat, nobat, regalia, mahkota dan pemakaian warna. Okey, yang ke yang kelima kedaulatan di mana kita dapat lihat kedaulatan ini merupakan hak mutlak rakyat, sorry, hak mutlak raja terhadap rakyat dan wilayah pengaruhnya. Okey, dan yang ke enam bukti wilayah pengaruh Kesultanan Melayu Melaka yang sangat luas yang merangkumi keseluruhan semenanjung tanah Melayu dan juga pantai timur Sumatera. Okey. Okey, persoalannya bagaimana cara kamu nak ingat, macam mana kamu nak hafal empat ciri-ciri negara bangsa untuk kerajaan alam Melayu dan enam ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Jadi pada pembelajaran hari ini, cikgu akan ajar kamu bagaimana kamu nak ingat, bagaimana kamu mudah hafal, mudah faham. Okey apa dia ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu dan juga kesultanan Melayu Melaka okey Jadi cikgu nak tunjukkan bagaimana bagaimana cara kamu nak hafal okey ini cikgu gunakan perumpama perumpamaan bunga ros okey di mana Jadi cikgu gunakan perumpamaan bunga ros untuk kamu hafal okey ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu dan juga ini ya kesultanan Melayu Melaka okey ini kamu dapat lihat W merujuk kepada wilayah perkaroh U kelopak dia berbentuk U bentuk U merujuk kepada undang-undang okey undang-undang okey dia punya batang ni merujuk kepada L lambang ini pula daun dia K kedaulatan dan K satu lagi adalah kerajaan okey R dalam kelopak ni merujuk kepada rakyat okey sama juga sama juga untuk kerajaan alam Melayu A okay, W berucuk pada wilayah pengaruh R raja dan R lagi rakyat U undang-undang. Okey. Ini cikgu namakan sebagai bunga ros. Okey, bunga ros untuk mudahkan kamu hafal dan kamu ingat. Okay, bila kamu ingat dia punya fakta, bila kamu ingat dia punya isi utama, maka akan mudah untuk kamu huraikan dia punya huraian dan memberikan contoh. Okay. Untuk dengan lebih jelas lagi, ha, ni dia. Ni yang lebih cantik lagi lah. Okay. Ni, tengok ni, ini U. Ni, dia punya kelopak paling besar, U. U merujuk kepada undang-undang. Okay. W pula merujuk kepada Okey, W pula merujuk kepada wilayah pengaruh. Okey. R merujuk kepada rakyat. Dia punya daun ni K, okay. kerajaan dan juga kerajaan. Dia punya batang bunga ros L, lambang. Okey. Sama juga dengan ciri-ciri negara bangsa untuk kerajaan alam Melayu. Okey, wilayah pengaruh, undang-undang, raja dan rakyat. Okey, cakap harap bila kamu ingat dia punya fakta, bila kamu ingat dia punya isi utama, maka kamu dah untuk kamu huraikan dia punya huraian, dia punya contoh. Okey, itu cara kamu nak belajar. Okey, contohnya, cikgu buat contoh. Okey, bila kamu ingat Okey, bila kamu ingat wilayah pengaruh, dia punya ciri untuk untuk kerajaan alam Melayu. Okey wilayah pengaruh. Wilayah pengaruh dia maksud wilayah yang luas. Maksudnya wilayah pengaruh adalah wilayah di mana kawasan di mana rakyatnya menerima dan memperakui raja. Okay. maksudnya kamu dah tahu dia punya huraian. Okey, contoh wilayah pengaruh yang luas, kerajaan Funan. Di mana kerajaan Funan dia punya wilayah pengaruh dari semenanjung Kerajaan Funan dia punya wilayah pengaruh dari Sungai eh, Lari Lembah Sungai Mekong ke Teluk Camran seterusnya selatan Myanmar dan seterusnya ke Segenting Kra. Okey, tu contohnya undang-undang. Okey, undang-undang ni apa? Undang-undang ni untuk apa? Okey, undang-undang adalah untuk memastikan pentadbiran berjalan dengan lancar dan untuk melindungi rakyat. Okey, apa contoh undang-undang yang diamalkan dalam kerajaan Alam Melayu? Contohnya Kerajaan Majapahit. Kerajaan Majapahit mengamalkan undang-undang yang dikenali sebagai Kutara Manawa. Jadi itu pentingnya kamu ingat dia punya fakta. Bila kamu ingat fakta, maka maka akan mudah untuk kamu ingat dia punya huraian dan juga dia punya contoh. Okey? Ini cara dia, okey, kena ingat, boleh screenshot cara ni untuk kamu hafal. Okey, bila dapat je soalan, kalau soalan tanya, jelaskan ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Terus lukis bunga ros, kamu akan dapat ingatlah ke enam-enam ciri untuk negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka dan empat ciri untuk kerajaan alam Melayu. Jadi cikgu harap apa yang kita belajar hari ini kamu akan ingatlah untuk kegunaan kamu pada masa yang akan datang. Okey. Seterusnya kita pergi kepada cikgu nak ajar cara kamu nak jawab teknik menjawab soalan. Okay. bagaimana teknik menjawab soalan ni? Di mana soalan dia terbahagi kepada dua bentuk iaitu respon terhad dan juga respon terbuka. Okey, cikgu akan ajar bagaimana cara kamu jawab soalan respon terhad dahulu, okey. Yang pertamanya kita lihat respon terhad Okay, untuk respon terhad ni, kita tengok contoh dia. Soalan struktur. Okay, kemunculan dan kemasyuran kerajaan alam Melayu membuktikan asas negara bangsa telah bermula sebelum kedatangan barat. Berikan dua kerajaan alam Melayu yang masyur pada waktu itu. Jadi kalau soalan dia terus direct to the point, dia nak berikan dua kerajaan alam Melayu. Maksudnya kamu kena terus kepada jawapan. Tak perlu kamu guna ayat penuh contohnya. Dua kerajaan alam Melayu yang masyur pada waktu itu ialah kerajaan dot, dot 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 tak payah. Jangan kamu bazir masa untuk jawab respon terhad guna ayat penuh. Okey. Kamu jangan bazir masa dekat sini sebab kamu perlukan masa dekat respon terbuka nanti. Okey. Jadi macam mana cara kamu nak kenal pasti bahawa soalan ini respon terhad adalah yang pertamanya kalau tu, soalan itu okay, kalau soalan itu dia direct to the point Okey, kalau soalan itu dia direct to the point, contohnya soalan ini berikan ataupun senaraikan ataupun soalan dia terus kepada nyatakan. Okey, okay, maka dia adalah respon terhad ataupun ataupun dia kata apakah x contohnya maka ia merujuk kepada respon terhad jadi kamu tak perlu gunakan ayat yang lengkap ataupun ayat yang penuh untuk jawab terus kepada jawapan okey ini dia punya kata dia ini dia punya kena soalan dua kerajaan alam melayu okey Terus kepada jawapan. Apa dua tadi? Ada banyak kerajaan Alam Melayu yang masyur. Terus kepada jawapan dan tengok untuk kamu kah hanya dua maka. Jadi kamu perlu tulis dua sajalah. Okey, itu cara kamu nak jawab untuk respon terhad. Okey, seterusnya kita tengok contoh. Ha, ni dia. Okey, bulatkan dia punya kena soalan. Dia nak dua kerajaan ala Melayu. Okey, jadi terus tulis kerajaan punan, kerajaan campur. Tak, tak dapat satu maka, satu maka dan kamu dapat dua Maka Itu cara kamu nak jawab untuk soalan respon terhad begini, okey? Okay, contoh yang kedua. Okay, senaraikan ciri-ciri. Dia nak ciri-ciri. Dia nak ciri-ciri negara bangsa. Kena, di, kena ingat. Tengok balik soalan yang belakang dia. Okay, dia nak ciri-ciri. Memang dia nak ciri-ciri. Tapi ciri-ciri yang mana? Sama ada kerajaan alam Melayu ataupun Kesultanan Melayu Melaka. Itu yang kamu kena ingat. Okay, tengok dia nak kerajaan alam Melayu dan dia nak tiga maka. Sentiasa tengok peruntukan Makkah. Tak perlu kamu jawab ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu ialah tak perlu. Jangan bazir masa. Itu tak salah. Betul. Cumanya jimat masa kita untuk terus jawab kepada soalan untuk respon terhad ini. Okey. Bagaimana cara kamu jawab? Kita lihat. Okey. Dan juga pada bila dia dapat dia soalan, terus kamu bulat ataupun highlightkan kamu punya kena soalan. Kena soalan dan ah, ni. Jangan lupa juga dekat hujung dia soalan nak apa. Okey, ciri-ciri dia nak ciri-ciri dekat kerajaan alam Melayu. Jadi ada empat ciri-ciri ciri tadi, ada empat ciri-ciri tadi, raja, rakyat, undang-undang, wilayah pengaruh. Okey, ingat empat ciri-ciri ni. Okey, maka kamu akan dapat satu, dua, tiga maka. Okey, macam tu cara kamu jawab kalau soalan respon terhad. Okay. Okay, bagaimana pula nak jawab soalan kalau dia respon terbuka? Okay, kalau respon terbuka, dia akan mula dengan okay, dia akan mula dengan jelaskan. Okay, huraikan, terangkan. bagi pendapat. Bagaimana? Mengapa? Sejauh manakah? Dan sebagainya. Okey, selain daripada yang cikgu sebut dekat respon terhad tadi. Okey, kalau dia Soalan minta begini, dia punya penanda wacana dia begini maka dia merujuk kepada respon terbuka. Kalau respon terbuka kena ingat, kalau respon terbuka kalau respon terbuka kena ingat. Penting kamu harus jawab dalam ayat penuh. Itu yang paling penting. Okay. Mulakan dia punya kena soalan, dia nak masuk wilayah pengaruh. Wilayah pengaruh dekat mana? Kerajaan Alam Melayu. Okay, jadi, itu yang pertama, kamu kena ingat guna ayat penuh kalau respon terbuka. Yang kedua, gunakan, gunakan, ni kena soalan, kena soalan sebagai pangkat pangkal jawapan. Okay. Gunakan pangkal jawab pangkal soalan ni sebagai jawapan kamu. Okay. Contohnya, okay. dia nak maksud. Jadi kamu tulis, okay, maksud. Mulakan ayat kamu dengan maksud. Wilayah pengaruh ialah apa. Okay. Itu cara kamu nak jawab kalau soalan respon terbuka. Kita lihat, kita lihat jawapan penuh dia. Okey, ha, ini ni dia. Bulat ke hendak soalan. Okay. untuk memudahkan kamu, jawab soalan ni, bila kamu dah tak ada idea, sentiasa gunakan ke hendak soalan sebagai pangkah jawapan kamu. Contoh dia nak maksud, mulakan ayat dengan maksud. Okey, maksud wilayah pengaruh dalam kerajaan Alam Melayu ialah kawasan di mana rakyatnya menerima. Pastu satu makah. Dan memperakui pemerintahan seorang raja. Memperakui satu maka. Maka kamu akan dapat dua maka. Okey. Itulah pentingnya kamu tahu pembahagian respon terhad dan juga respon terbuka supaya tidak batin masa kamu. Okey. Sebab soalan esay sememangnya semua respon terbuka. Okay. Kita lihat. Okey, teknik jawab soalan untuk soalan esay. Okey, soalan esay dia memang respon terbuka. Jadi, kamu wajib jawab, wajib, wajib, wajib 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 jawab guna ayat lengkap okey wajib jawab guna ayat lengkap kalau kamu buat dalam bentuk poin maka markah kamu akan kurang okey satu yang saya sarankan perlu kamu perlu jawab dengan ayat yang lengkap jangan sekali-kali guna poin jangan sekali-kali guna poin tu pesanan cikgu Okey, respon terbuka. Okey, kita lihat bagaimana jawab soalan dalam soalan esay. Sama juga dengan soalan struktur tadi. Okey, yang pertama kamu kena tahu adalah dia punya kehendak soalan, dia nak ciri-ciri, ciri-ciri dekat mana? Ciri-ciri dekat KMM Kesultanan Melayu Melaka. Ciri-ciri dia tadi masih ingat? Ha, kalau tak ingat, kita draw, kita punya bunga ros. Okey. Kita draw dulu. Okey. Ni wilayah pengaruh. Ni undang-undang. Ini kedaulatan. Ini kerajaan. Ini lambang dan R R rakyat. Enam dah. Kita automatik ingat enam fakta ni. Bila kita ingat enam fakta, maka senang untuk kita huraikan. Contohnya, mana satu yang kamu paling ingat dia punya huraian. Contohnya, kamu ingat ini, raja. Raja. Okay. Apa raja? raja tonggak kerajaan mentabih kerajaan ketua kerajaan okay. contohnya raja menggunakan sistem pembesar empat lipatan dekat kesultanan Melayu Melaka raja dibantu oleh pembesar itu contoh dia okay, kalau kamu ingat undang-undang undang-undang okay. untuk apa undang-undang adalah untuk memastikan kelancaran sesebuah pentadbiran dan juga untuk melindungi rakyat ada dua undang-undang dalam Kerajaan Kesultanan Melayu Melaka iaitu Hukum Kanun Melaka dan juga Undang-Undang Laut Melaka. Ha, kan mudah untuk kamu ingat. Bagaimana inilah cara untuk kamu mudah ingat, untuk kamu mudah faham. Bila kamu faham fakta, bila kamu uh, ingat dia punya fakta isi utama, senang untuk kamu buat huraian. Okay. Ini contoh dia. Okay. Ingat, ingat pesan cikgu tadi, kalau respon terbuka, ingat penuh Kedua, tak ada idea, gunakan kena soalan untuk mulakan jawapan kamu. Contohnya, soalan nak ciri-ciri. Mulakan dengan ciri-ciri. Ciri-ciri okay. negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka ialah undang-undang. Dekat situ kamu dah dapat satu makah. Ha, ni satu makah. Okey, undang-undang yang sangat penting untuk mengukuhkan kerajaan dan melindungi rakyat. Mengukuhkan kerajaan, huraian. So, kamu ada satu makah untuk huraian satu. Dan huraian dua, melindungi rakyat. Dah, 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 dapat tiga, maka. Okay, pada zaman Kesultanan Melayu Melaka, terdapat dua undang-undang bertulis. Okay, ini hurian lagi. Okay, Diguna pakai dalam urusan pentadbiran. Contohnya, contohnya kamu dapat makan untuk si. Ialah hukum kanun Melaka dan juga undang-undang laut Melaka. Okay, penggunaan undang-undang ini semasa zaman Kesultanan Melayu Melaka menjadikan kerajaan ini unggul aman dan damai. Ini dia punya kesimpulan kecil ataupun inferen dia. Okey, jadi kamu akan dapat markah penuh. Okey, kamu dapat huraikan satu persatu lagi baik. Kalau dapat bagi contoh, bagi contoh. Okey, itu lagi baiklah. Okey. Cikgu harap kamu faham apa bagaimana cara nak jawab dan cikgu harap dengan adanya teknik perumpamaan bunga ros tadi dapat membantu kamu Okay, dapat membantu kamu untuk jawab exam nantilah kalau ada keluar dalam soalan SPM sama ada soalan objektif, struktur ataupun soalan essay. Okay. Okay, seterusnya kita lihat keunggulan sistem pentadbiran dan perundangan Kesultanan Melayu Melaka. Okay, dengan adanya sistem pentadbiran yang sangat tersusun ya. Yang sangat tersusun di Melaka menyebabkan Kesultanan Melayu Melaka sangatlah dipandang tinggi. Dan empayar ini dilihat sebagai empayar yang unggul, okey. Okay. keunggulan bererti kesempurnaan dan keistimewaan yang dimiliki oleh sesuatu kerajaan. Dan dalam kerajaan Kesultanan Melayu Melaka sorry. Keunggulan ini terbukti dan dapat dilihat melalui tersusunnya sistem pentadbiran dan adanya sistem perundangan yang sangat tersusun dekat Melaka menjadikan Kesultanan Melayu Melaka ini sangat masyur, hebat dan terkenal di mata dunia. Okey, kita lihat. Ini dia sistem pentadbiran yang diguna pakai dekat Kesultanan Melayu Melaka di mana sistem pentadbiran ini dikenali sebagai Pembesar empat di Patan dan sistem ini yang menjadikan pentadbiran di Melaka sangat izin, sangat lancar dan sangat tersusun. Dan Sultan Melaka memberikan kuasa memerintah dan mentadbir sesuatu wilayah, sungai, pulau kepada para pembesar berempat. Ini dia para pembesar berempat. Bendahara, penghulu, temenggong dan juga laksamana. Ini yang membentuk orang kanan Sultan Setiap kawasan pentadbiran ini dikenali sebagai kawasan pegangan. Okay. Sistem pentadbiran di Melaka okay, sangatlah tersusun dan berhierarki. Sangat jelas dia punya hierarki, dia punya peringkat tu. Okay, di mana sultan yang mengetuai pemerintahan dan mempunyai kuasa dalam segala aspek iaitu merangkumi pemerintahan, peperangan, hubungan diplomatik dan juga agama. Okay. Dalam sistem pentadbiran Kesultanan Melayu Melaka ni terdapat empat pembesar berempat tadi ya. Yang cikgu terangkan yang pertamanya bendahara, penghulu bendahari, temenggung dan juga laksamana. Pembesar berempat ni merupakan orang kanan, orang penting sultan. Okay. Okay, pembesar lain yang turut membantu dalam pentadbiran juga adalah Syah Bandar, Bentara, Orang Kaya, Hulu Balang dan juga Penghulu. Dan pelaksanaan sistem pentadbiran dan sistem pemerintahan yang sistematik ini menyebabkan Kesultanan Melaka muncul sebagai sebuah kerajaan yang unggul. Okey, itu dia punya kesan Okey, kita dapat lihat. Okey, sekarang ni kita lihat. Okey, pentadbiran Melaka terbagi kepada dua iaitu pentadbiran pusat yang kedua pentadbiran jajahan. Okey, kita lihat dulu bagaimana pentadbiran pusat. Okey, pentadbiran pada peringkat pusat ni dilaksanakan oleh pembesar berempat. Okey, di mana mereka terdiri daripada bendahara, penghulu bendahari, temenggung dan juga laksamana. Hubungan persepahaman dua hala ini antara sultan dengan pembesar untuk memastikan kejayaan kelancaran pemerintahan dan juga pentadbiran ini. Okey, hubungan yang ini yang melancarkan uh, dia punya pentadbiran dan pemerintahan dan permuafakatan antara sultan dengan pembesar mewujudkan proses pentadbiran yang sangat sempurna sistematik dan juga tersusun menjadi dapat mengelakkan sebarang tindakan daripada pemerintah dan permuafakatan inilah yang wujud sehingga kan hari ini kita dapat lihat Okay, Kesultanan Melayu Melaka juga mempunyai sistem keuangan yang sangat teratur di mana semua pendapatan Kesultanan Melayu Melaka ini diperoleh daripada urusan perdagangan segala jenis cukai dan ukti daripada wilayah ta talukan ataupun wilayah naungan. Okay. Okay, seorang penghulu bendahari dilantik. Nama dah bendahari dia yang menguruskan pembendaharaan secara teratur. Okay. Okey, bendahara merupakan pembesar yang mempunyai tugas yang sangat pentinglah di mana tugas bendahara adalah menjalankan tugas sebagai ketua pentadbir dan ketua urus angkatan tentera. Okey, bendahara ni yang menasihati sultan dalam semua aspek ataupun dalam pelbagai hal dan menjadi orang kanan sultan ataupun menjadi pemangku sultan sekiranya sultan tidak berada dalam kerajaan. Okey. Syah bandar. Tugas syah bandar adalah bertanggungjawab untuk mengutip cukai di kawasan pelabuhan. Okey. Itu tugas syah bandar. Dan hasil perbendaharaan ini akan disalurkan untuk kepentingan kerajaan. Contohnya membina istana baru contohnya. Yang kedua untuk membeli senjata ataupun untuk membaik pulih jalan raya contohnya lah. Okey, kebijaksanaan pemerintah mengawal perbendaharaan negara menjadikan Kesultanan Melayu Melaka ini semakin maju dan juga makmur. Okey, itu dia punya kesan lah. Okey, dari aspek keselamatan pula, Kesultanan Melayu Melaka mempunyai sistem keselamatan yang sangat kemas untuk menjaga keamanan di darat maupun di laut dan keamanan negara ini yang menjadi teras kepada kemasyuran kesultanan ini. Okey. Bagi tujuan ini, seorang yang dilantik untuk menjaga keselamatan Kota Melaka yang dikenali sebagai Temenggong. Temenggong ni dia dilantik untuk menjaga keselamatan Kota Melaka dan manakala Laksamana pula bertindak sebagai Panglima Angkatan Laut Melaka atau dikenali sebagai Tentera Laut lah kalau sekarang, Tentera Laut. Okey. Okey kita lihat pada peringkat jajahan pula. Okey pada peringkat jajahan, pembesar ditugaskan menguruskan pentaberan di daerah dan juga di kampung. Dan pembesar dilantik oleh sultan dan pembesar berempat. Dan antara peranan uh, mereka adalah yang pertamanya menjaga keamanan, yang kedua mengekalkan keamanan di kawasan pentaberan dan mereka juga dibenarkan untuk mengutip cukai. Okey. Okey, yang kedua kita lihat betapa majunya Kesultanan Melayu Melaka pada ketika ini mempunyai satu perundangan yang sangat sistematik dan tersusun sehingga menjadikan kerajaan ini sangat masyur, terkenal, unggul, aman dan damai sebab adanya undang-undang yang teratur. Okey, di mana undang-undang tersebut terbahagi kepada dua iaitu hukum kanun Melaka, yang kedua undang-undang laut Melaka. Di mana hukum kanun Melaka ini mempunyai 44 pasal yang membincangkan perkara-perkara seperti ini. Jenayah, peranan sultan dan pembesar, kekeluargaan dan ekonomi. Ini yang terkandung dalam hukum kanun Melaka. Okey, kita akan lihat satu persatu. Okey, jenayah. Perbuatan jenayah ini menggugat ketenteraman dan keharmonian Kesultanan Melayu Melaka. Dan kalau kamu buat jenayah pada ketika ini, kamu akan dikenakan hukuman yang setimpal terhadap penjenayah tersebut. Seperti jika kamu membunuh ataupun menikam ataupun mencuri, maka kamu akan dikenakan hukum bunuh. Contohnya dalam pasal 5.1. Apabila seseorang didapati membunuh orang lain tanpa pengetahuan raja atau pembesar, Maka dia akan dikenakan hukum bunuh. Begitu juga dalam fasa empat, hukuman bunuh dikenakan kepada sesiapa yang engkar arahan ataupun memasukkan titah, titah sultan. Contohnya kamu engkar arahan sultan. Contohnya sultan tak suruh kamu pakai uh, pakaian berwarna kuning, tetapi kamu engkar, kamu pakai juga. Maka kamu akan dikenakan hukuman bunuh sebab kamu engkar arahan sultan. Sebab penggunaan warna kuning itu hanya untuk sultan saja. Okey. Seterusnya kita lihat peranan sultan dan pembesar. Okey, dalam hukum kanun Melaka ni setiap pembesar Melaka mempunyai peranan dalam pentadbiran. Mereka perlu arif dalam hal ehwal yang berkaitan dengan pelaksanaan undang-undang. Contohnya dalam fasal 1, okey, adanya tugas sultan dijelaskan, lepas tu ada tugas bendahara, temenggung dan penghulu bendahari. Maka mereka perlu arif tentang tugas masing-masing. Okey, yang ketiga sultan bertanggungjawab untuk melantik pembesar. Contohnya bendahara dan temenggung. Ini tugas sultan lah. Dan peranan sultan dan pembesar ini termaktub dalam hukum kanun Melaka. Okey, yang ketiga kekeluargaan. Isu kekeluargaan ini terdapat juga dalam hukum kanun Melaka. Ha? Di mana kesultanan ini memberikan perhatian kepada isu kekeluargaan ini. Apa tujuan dia? Tujuan undang-undang keluarga ini diwujudkan adalah untuk mewujudkan keharmonian dalam isi keluarga tersebut. Okey, dan untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh keluarga ataupun dalam masalah perkahwinan. Okey, contohnya antara hukum dalam perkahwinan termasuklah dalam fasal 26 yang menyatakan bahawa pernikahan memerlukan empat orang saksi. <tuh> Jika tidak cukup, maka dua orang pun sudah memadai. Okey hamba, abdi dan wanita tidak boleh jadi saksi dalam pernikahan. Okey, tidak boleh jadi saksi dalam pernikahan. Hamba, abdi dan juga wanita tak boleh jadi saksi. Okay, yang keempat, ekonomi. Dalam hukum kanun Melaka termasuk juga undang-undang ekonomi di mana perdagangan merupakan elemen yang sangat penting yang menjadikan Melaka, Kesultanan Melayu Melaka terkenal. Okay. Undang-undang mempunyai peraturan yang jelas tentang urus niaga untuk mengawal perdagangan di Melaka supaya tidak berlaku kesalahan ataupun kekecohan dan juga tidak melanggar ataupun bertentangan dengan ajaran Islam. Okay. Contohnya dalam pasal 30, dinyatakan bahawa amalan riba diharamkan dalam urusan perniagaan dan orang yang menjalankan perniagaan hanyalah akibale, kamu mesti siuman dan kamu perlu melafazkan niat jual beli. Itu dia punya undang-undang dalam ekonomi. Okey. Okey, seterusnya kita lihat undang-undang Laut Melaka. Undang-undang Laut Melaka ni dia diwujudkan oleh beberapa atas usaha Nahoda Melaka iaitu Nahoda Jenal, Nahoda Diri dan Nahoda Sahak. Okey, tiga orang ni yang mengusahakan untuk mewujudkan undang-undang Laut Melaka. Di mana Undang-undang ini telah diperkenankan oleh Sultan Mahmud Shah dan mengandungi beberapa perkara. Contohnya seperti dalam Undang-Undang Laut Melaka ni termatuklah Undang-Undang Peranan Nauda, Pelayaran, Jenayah dan juga Percukaian. Ini di kawasan kapal lah, kapal dan laut. Okey, Nauda Kapal. Nauda Kapal dia berkuasa penuh dan diibaratkan sebagai raja dalam pelayaran dan semua pihak harus mematuhi perintah dan juga arahan nahoda kapal dan dalam fasal 13.1 dinyatakan bahawa nahoda perlu diberikan keutamaan untuk berniaga selama 4 hari dan dalam fasal 13.3 pula dinyatakan sekiranya nahoda hendak singgah di tempat yang tidak ada dalam senarai persinggahan Nahodah perlu bermesyuarat dengan semua orang di dalam kapal untuk mendapatkan persetujuan. Ini dia punya peraturan dan juga undang-undang lah. Okey, yang kedua pelayaran. Dalam undang-undang ini, okay, dijelaskan peranan pegawai selain Nahodah. Contohnya peranan jurumudi, malim dan juga jurubatu. Dan pelaksanaan peranan masing-masing akan menjadikan pelayaran selamat dan juga lancar. Ini undang-undang pelayaran. Okey contohnya dalam fasa 9 seorang malim harus arif tentang ilmu pelayaran. Malim dia perlu arif, dia perlu tahu tentang ilmu pelayaran. Dia perlu tahu mengetahui keadaan ombak, dia perlu tahu mengetahui arus, kedudukan bulan, kedudukan bintang agar pelayaran dalam berada dalam keadaan yang selamat. Okey itu dia dalam undang-undang pelayaran. Okey dalam fasa yang sama jika malim tersebut lalai dalam menjalankan tugas maka dia akan dikenakan jatuh, dijatuhi hukuman bunuh. Contohnya, kita turun ke laut tetapi pada ketika itu berlakunya ombak yang sangat kencang. Jadi, dia gagal. Malim gagal menyebabkan berlakunya pelanggaran dan kerosakan pada kapal. Maka dia dikenakan jatuh, dijatuhi hukuman bunuh. Okey. Okey, undang-undang jenayah. Okey, perbuatan jenayah di atas kapal boleh juga menggugat ketenteraman dan keselamatan isi kapal. Sebab itulah undang-undang jenayah untuk uh, laut melaka ditubuhkan. Okay, undang-undang ini menjelaskan hukuman terhadap perbuatan jenayah yang berlaku di atas kapal ataupun semasa pelayaran yang meliputi perbuatan mencuri, membunuh dan juga memberontak. Okay, contohnya dalam fasa lima. Seseorang yang berkelakuan jahat dan membunuh orang di atas kapal, maka orang tersebut dikenakan hukuman mati. Okey, sesiapa yang buat jenayah bunuh orang di atas kapal maka dia akan dikenakan hukuman mati. Okey, yang keempat, percukaian. Percukaian yang sistematik yang dan juga adil dinyatakan dalam Undang-undang Laut Melaka. Okey, pelbagai cukai telah dikenakan dalam urusan pelayaran untuk perdagangan. Contohnya cukai perjalanan dan hasil perniagaan. Okey, contohnya dalam pasal 6.3 Nahoda menentukan jumlah cukai yang dikenakan terhadap penumpang iaitu 1 per 10 daripada hasil penumpang sekiranya penumpang ingin turun sebelum sampai janjinya sama ada 3 tahun, 3 bulan atau 3 hari. Ini termaktub dalam Undang-Undang Laut Melaka percukaian. Okey, cikgu harap kamu faham. Okey, kita telah mempelajari yang pertama tadi sistem pentadbiran yang membawa Melaka muncul sebagai empire yang unggul iaitu menggunakan sistem pembesar empat lipatan dan yang kedua adanya sistem perundangan di mana sistem perundangan ini terbahagi kepada dua iaitu hukum kanun Melaka dan undang-undang laut Melaka dalam hukum kanun Melaka pula terbahagi kepada empat sama juga dalam Undang-undang Melaka terbagi kepada empat perkara yang ditekankan dalam undang-undang tersebut. Dengan adanya sistem pentadbiran yang sistematik, dengan adanya sistem pentadbiran yang tersusun ini menjadikan Melaka dapat mentadbir dan menguruskan kerajaan dengan lebih baik, dengan sangat baik ha sehingga terkenal di mata dunia pada ketika itu dan dengan adanya sistem perundangan pula dapat menaikkan lagi imej Kesultanan Melayu Melaka ini. Sebab apa? Sebab undang-undang ini dia berperanan menjaga dan melindungi rakyat untuk melecehkan kita punya pentadbiran. Okay, jadi inilah sebab utama keunggulan Kesultanan Melayu Melaka ini. Okay. okay yang terakhir kita masuk kepada subtopik 1.4 iaitu peranan pemerintah dan juga rakyat. Kita akan lihat apa peranan pemerintah dan juga rakyat sehingga dapat melahirkan sebuah kerajaan yang masyur. Okay. okay. golongan pemerintah dan rakyat. Golongan pemerintah, kita dah jelaskan tadi, cikgu dah jelaskan yang terdiri daripada sultan, pembesar, kerabat, raja dan juga ulama. Rakyat pula terdiri daripada pelbagai golongan iaitu peniaga, petani, tukang dan juga nelayan. Hamba pula terdiri daripada hamba raja, hamba berhutang dan juga hamba biasa. Okey, peranan pemerintah. Okey, apa peranan pemerintah? Okey, hubungan hubung kait pemerintah dan juga rakyat sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka ini selaras dengan konsep wa'adat. Apa yang dimaksudkan dengan wa'adat ini adalah perjanjian. Okey. Rakyat yang bernaung di bawah pentadbiran sultan dan juga pembesar saling berkait kuliah antara satu sama lain dan perkaitan ini adalah bertujuan untuk menggerakkan jentera kerajaan dan juga sistem pemerintahan ke arah yang lebih cemerlang. Okey. Hubungan ini dikenali sebagai hubungan timbal balik. Okay, hubungan timbal balik ini yang mengukuhkan pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka yang membawa kepada kegemilangan kesultanan ini. Okey. Okey, apa peranan sultan? Ada empat. Okey, yang utamanya menaungi dan menjaga keselamatan negeri dan juga rakyat di negeri baginda. Yang kedua, mewujudkan perpaduan rakyat. Yang ketiga bertanggungjawab terhadap kemamuran serta kestabilan kerajaan dan yang keempat memperkenalkan undang-undang untuk mengawal rakyat. Okay, itu adalah peranan utama Sultan. Okay, peranan pembesar yang pertamanya memelihara keamanan dan juga kebajikan rakyat di kawasan pegangan. Yang kedua menjadi perantara antara Sultan dengan rakyat. Yang ketiga mengutip hasil melalui sistem serah dan juga membekalkan tenaga tentera melalui sistem kerah. Okey, itu tugas pembesar. Okey, peranan rakyat. Rakyat dia menunjukkan taat setia kepada pemerintah di mana rakyat perlu mematuhi dan mengikuti segala arahan, segala peraturan, segala undang-undang yang ditetapkan oleh pemerintah dan tidak boleh menderhaka. Sebab apa? Sebab kalau kamu menderhaka, kamu akan ditimpa tulah ataupun bala. Okey. Yang ketiga, peranan rakyat adalah menjadi tentera. Okay, menjadi tentera. Yang keempat, rakyat menghadiri majlis umum seperti gotong royong. Okay, yang kelima, menjadi pengayuh atau pendayung kapal perang. Ini peranan rakyat lah. Okay, yang keenam, menyumbang tenaga kerja. Okay, sama ada masa tu kamu diperlukan untuk membina istana ataupun membina jalan. Maka peranan rakyat adalah menyumbang tenaga kerja kepada kerajaan. Okey. Okey, ini dia persetiaan rakyat dan pemerintah. Okey, ini wadat. Okey, cikgu baca. Maka titah sang tapuruba, hendaklah segala anak cucu hamba, jikalau ada salahnya sekalipun atau zalim dan jahat perkatinya, jangan segala hamba Melayu itu derhaka dan menitikkan darahnya ke bumi, jikalau mereka itu akan cedera, berundur hingga ditakluk negerinya juga. Okey, ini adalah kejap nanti cikgu akan terangkan. Okey, maka semah demang lebar daun. Baiklah tuanku. Tetapi anak cucu duli tuanku dahulu mengubahkan, anak cucu patik pun berubahlah tuanku. Maka titah sang sapurba. Baiklah paman, kabulah hamba akan wa'at itu. Titah baginda. Barang siapa hamba Melayu derhaka mengubahkan perjanjiannya, dibalikkan alah bumbungan rumah ke bawah kaki ke atas. Maka sembah demang lebar daun, jikalau raja Melayu itu mengubahkan perjanjian dengan hamba Melayu, dibinasakan Allah negerinya dan tahta kerajaannya. Okey, apa yang kamu faham tentang wa'ad ini? Adalah berkaitan dengan perjanjian. Wa'ad ini maksud dia perjanjian. Okey, Sang Sapruba ini merujuk kepada wakil pemerintah. Manakala demang lebar daun ini wakil rakyat. Okay. Ini bermaksud wa'adat kalau dekat kerajaan Sriwijaya, Sriwijaya dia menggunakan air uh, upacara persetiaan dan air, meminum air daripada inskripsi telaga batu. Kalau kita punya kesultanan Melayu Melaka, menggunakan wa'adat iaitu perjanjian. Okay. Di mana buat adat perjanjian ini kita lihat satu persatu apa masuk dia okey sang sang sapruba iaitu sultan pemerintah okey dia dia sorry baginda ha ah. baginda sang sapruba menyatakan bahawa kalau uh, mengatakan bahawa jikalau seseorang sultan itu zalim atau jahat maka hamba Melayu merujuk kepada rakyat. Rakyat Melayu tidak boleh derhaka. Okay? Tidak boleh derhaka. Itu yang dimaksudkan dengan perjanjian ini. Lepas tu, Demang Lebar Daun pula, dia menjawab, baik tuanku. Maksudnya, baik. Dia setuju dengan uh, perjanjian ini. Tetapi, apabila seorang sultan itu, dia berubah. Dia berubah, dia berubah dengan zalim, dia berubah jahat, maka maka anak cucu patik, maksudnya orang rakyat rakyat. Anak cucu patik tu merujuk kepada orang Melayu lah. Okay. Maka rakyat pun akan berubah. Okay. Rakyat akan berubah. Tetapi pemerintah tu sangsa perubah, sultan tu dia pun bersetuju. Okay. Maka dia setuju. Kabulah hamba akan wa'at itu. Maksudnya dia perkenankan perjanjian itu. Wa'at tu perjanjian. Wa'at tu dia kabulkan. Maka dia bertiktah lagi. Okay. Barang siapa hamba Melayu derhaka? Maksudnya kalau hamba Melayu maksudnya rakyat Melayu berderhaka, mengubah perjanjiannya, maka dia dikenak ditimpa musibah, ditimpa ah uh, itulah di mana bumbung rumah dia akan terbalik. Di mana bumbung rumah dia ke bawah dan kaki uh, kaki rumah dia ke atas. Itu tulah. Ha? Maka demang lebar daun pula membalas. Okey, jika jika Raja Melayu, maksudnya wakil pemerintah lah. Jika pemerintah, jika pemerintah ni dia mengubah perjanjiannya dengan rakyat Melayu ataupun hamba Melayu, maka negerinya akan musnah dan tata kerajaannya pun akan binasa. Okay, itu dia maksud wa'ada ini. Okay. Saya juga harap kamu faham. Dan yang terakhir, okay. Soalan yang terakhir, cikgu nak kamu Cuba selesaikan soalan ini. Okey, soalan mengulas petikan. Okey, petikan waadat di bawah adalah antara sangsa purba dengan demang lebar daun. Okey, apakah yang kamu faham dengan petikan di atas? tiga markah. Jadi, Cegu nak sebagai latihan cuba jawab soalan ini dan selesaikan soalan ini. Okey tidak tidak mengambil masa yang lama dalam masa 10 minit kamu boleh selesaikan soalan ini dan hantar terus ke email cikgu cikgu akan semak dan cikgu akan hantar balik dengan kamu okey cikgu akan sertakan email cikgu dekat belakang slide ini sekali okey okey So kita telah sampai ke penghujung kita punya sesi pembelajaran dan pengajaran. Okey di mana kita telah belajar tadi yang pertamanya kita lihat latar belakang kerajaan alam Melayu sebelum keratangan barat lepas tu kita lihat ciri-ciri negara bangsa kesultanan Melayu Melaka dan kita lihat okay sistem pentadbiran dan sistem perundangan kerajaan Kesultanan Melayu Melaka seterusnya kita lihat peranan pemerintah dan juga peranan rakyat dan seterusnya yang terakhir tadi kita telah lihat hubungan timbal balik. Hubungan timbal balik antara golongan pemerintah dan golongan di yang menyebabkan kemasyuran dan juga kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Jadi cikgu harap kamu kuasai bab satu tingkatan empat ini dengan baik sebab ianya sangat mudah untuk kamu fahami, ianya sangat mudah untuk kamu skor. Sekiranya ianya masuk dalam kertas satu, soalan adjektif maupun soalan struktur dan juga soalan esay. Okey, bukan mudah untuk kamu skor. Ha? Saya pesan awal-awal sangat mudah untuk kamu skor. dan betul-betul kamu kuasa ibab ini. Okey, jadi uh, sebelum mengakhiri uh, sesi pembelajaran dan pembelajaran hari ini, cikgu ingin meminta maaf sekiranya ada tersilap kata tersalah bicara, terkasar bahasa. Cikgu minta maaf dan sebelum mengundur diri, cikgu doakan semoga kejayaan milik anak-anak pelajar SPM tahun 2021 dan semoga apa yang cikgu sampaikan ini memberikan manfaat kepada kamu untuk memahami, menghafal, mengingat fakta dengan lebih baik, dengan lebih mudah. Okey. Jadi boleh kongsi jawapan anda dekat email cikgu. Cikgu sertakan email dekat sini. Rizafid sebarang pertanyaan, sebarang keraguan, uh, sebarang kemuskilan ataupun nak minta nota, boleh PM cikgu dekat email. Cikgu akan sedia membantu dan cikgu akan bantu kamu dengan hati yang lapang. Okey, terima kasih daripada cikgu dan terima kasih PPD Sibu kerana telah memberikan ruang dan juga peluang ini untuk bersama-sama berkongsi ilmu dengan anak-anak pelajar SPM tahun 2021 bahagian Cibu. Terima kasih. Bye.